amat timbul dua kemalangan maut di Perak. Assalamualaikum dan selamat malam. Berita tengah malam bersama saya Nazri Farmesh Zakri. Dua wanita maut dalam dua kemalangan berasingan di Taiping dan Teluk Intan pada petang tadi. Berlalu pengarah bagian operasi JBPM Perak, Sabarodzi Nor Nur Ahmad mersi kenyataan berkata pihaknya menerima panggilan berhubung kejadian di Taiping pada pukul 3.37 petang membabitkan dua buah kenderaan. Kemalangan melibatkan seramai 10 mangsa dengan salah seorang daripadanya maut di lokasi akibat tersepit. Sebilang mangsa lain berusia lingkungan 3 hingga 32 tahun mengalami kecederaan. Mayat mangsa diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Sementara itu dalam kejadian di Teluk Intan, seorang wanita maut selepas kereta dinaiki bertembung dengan sebuah kenderaan lain. Pihak bomba menerima maklumat awal berhubung kejadian pada pukul 5.13 petang. Dua lagi mangsa mengalami kecederaan dan dibawa ke hospital untuk rawatan lanjut. Dua peserta lagi individu termasuk dua warga asing ditahan polis Johor dipercayai terlibat kegiatan judi dalam talian dan loteri awam tanpa lesen. Kesemua suspek lingkungan usia 19 hingga 56 tahun ditahan menerusi op dadu yang dijalankan serentak di 18 premis seluruh negeri. Menurut Ketua Polis Johor, Datuk Kamarul Zaman Maman, lesen bagi kesemua premis terlibat dalam proses pembatalan selain bekalan elektrik akan dipotong. Sebelum juga merampas 21 telefon bimbit, 10 mesin cetak muda alih dan wang tunai RM3,053 Operasi dilakukan sejak 22 September lepas telah menahan 158 individu berumur 18 hingga 66 tahun melibatkan pemeriksaan ke atas 171 permis. Dari jumlah itu, 24 individu adalah warga asing. Tindakan diambil mengikut Seksyen 4A-A dan 4B-A Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Seorang wanita yang menunggang motosikal jenis RSZ ditahan atas kesalahan tiada lesen kenderaan motor dan pelindungan insurans. Semakan rekod JPJ mendapati cukai jalan motosikal tersebut telah tamat tempoh sejak 20 tahun lalu, iaitu pada 2003. Menurut pengarah JPJ Negeri Fatima Muhammad Ali Piah, wanita berusia awal 20-an tersebut ditahan oleh pasukan unit penguatkuasa bermotosikal UPB JPJ di jalan pesisir pantai Kuala Perlis ke Sungai Baru. Notis sama telah dikeluarkan kepada wanita tersebut mengikut Seksyen 23, 1 dan 90 1 Akta Pengikutan Jalan APJ 1987 bagi kesahan LKM tamat tempoh dan tiada pelindungan insurans. Pendunggang wanita ini boleh dikenakan hukuman denda sebanyak RM2,000 jika disabitkan dengan kesalahan di bawah Seksyen 119-1 Akta yang sama. JPJ turut menyita motosikal tersebut di bawah Seksyen 64-1 Akta Pengangkutan Jalan. Sesudah banjir yang telah surut, balai bomba dan penyelamat daerah Baling menggerakkan pegawai dan anggotanya bagi melaksanakan kerja-kerja pembersihan pasca banjir di beberapa lokasi di daerah itu. Kerja-kerja pembersihan diketuai Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Daerah Baling, PPGP Muhammad Jamil Mat Daud bersama 20 anggota. Kerja-kerja tersebut melibatkan sebuah jentera, dua buah tangki bantuan daripada Balai Bomba dan Penyelamat BBP Kulim High Tech Park, KHTP dan BBP Pengkalan Hulu Perak. Antara lokasi terlibat termasuk Sekolah Kebangsaan SK Kupang. Manakala kerja-kerja membekalkan air bersih kepada penduduk turut dilaksanakan di Taman Mesra, Tapak Pasar Malam Jerai dan sekitar kawasan Iboy. E Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM akan mengemukakan dokumen tambahan kepada PDRM untuk melengkapkan notis merah Interpol ke atas dua individu termasuk menantu bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ketua Pesuruhjaya SPM Tan Sri Azam Baki berkata pihaknya akan menyerahkan dokumen tersebut isin depan susulan permintaan terbaru Interpol agar Malaysia melengkapkan beberapa lagi maklumat yang diperlukan. Jadi yang terbaru ini Interpol meminta beberapa lagi dokumen-dokumen tertentu untuk dipenuhi ikut kendak mereka. Lah. Jadi kita akan bekalkan dokumen-dokumen seperti mana kendak Interpol. Lah. Beliau berkata demikian pada program menembak SPRM bersama media 2023, sempena ulang tahun SPRM yang ke-56 di lapang sasaran maktab penjara Malaysia. Tambah beliau lagi sempena menyambut ulang tahun ke-56, SPRM rangka strategi lebih berkesan dalam memerangi rasuah. Oh, strategi ini banyak antaranya yang kita kekalkan ialah untuk uh, mengurangkan ketirisan dan kita akan berfokuskan kepada kes-kes yang menyebabkan kehilangan uh, dana dan juga kehilangan uh, uh, apa ni wang uh, kepada negara dan kes-kes yang berskala besar. Mulakan hari anda dengan informasi terkini liputan menyeluruh aksi tanpa henti. bersama kami dalam Berita Pagi 7 Pagi, Berita Pagi Sabah 7.10 Pagi, Berita Pagi Sarawak 7.20 Pagi, Stadium RTM 7.30 Pagi dan Kanta 7.44, 7.44 Pagi. Selagi lagi dalam berita tengah malam, agensi agama di wilayah persekutuan diminta memperbagaikan aktiviti kemasyarakatan dan juga kursus pertolongan cemas di masjid-masjid sekitar wilayah persekutuan. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hai Awal Agama, Dato Dr. Naim Mokhtar, dengan kepelbagaian ini, ia dapat melahirkan masyarakat yang berilmu di samping mempunyai kemahiran termasuk teknik pertolongan cemas seperti resusitasi kordiopulmonari CPR. Semua pengurusi-pengurusi masjid di wilayah-wilayah persekutuan ini mengambil inisiatif dan untuk menekankan bahawa aktiviti-aktiviti sebegini perlu diimarahkan di masjid. Maknanya peranan masjid itu perlu diperluaskan. Ada yang ambil peluang ambil gambar kamera untuk upload, dan masuk dalam YouTube. Jadi ini satu benda-benda yang tak sepatutnya berlaku tetapi asas dia ialah ilmu pengetahuan kalau dia ada ilmu berkaitan bagaimana nak menggunakan teknik terbaik CPR sudah so tentu dia akan ambil inisiatif tersebut untuk menyelamatkan nyawa tadi Beliau berkata demikian pada program celik CPR di Karnival Al-Islam sempena FIMA Lifesaver Malaysia di Masjid Jamek, Kuala Lumpur. Program ini diadakan bagi meningkatkan kesedaran kepada semua lapisan masyarakat bagi mempelajari ilmu asas CPR dan menjalani latihan amali bagi mempersiapkan diri sekiranya menghadapi situasi kecemasan. Menurut Dato' Naim lagi, selain dari belajar teknik CPR, orang ramai juga boleh belajar berkenaan panduan dan juga pelaksanaan ibadah ketika sakit. Justru program dalam sebegini sangat penting, terutama dalam kalangan remaja dan kanak-kanak yang memerlukan latihan amali dari mereka yang bertauliah. Selain itu, masyarakat setempat juga dapat mengambil peluang untuk melakukan pemeriksaan kesihatan melalui kemudahan yang disediakan. Dalam perkembangan lain, penyerahan semula aset lembaga Tabung Haji (TH) yang diumumkan oleh Menteri dibuat berikutan kejayaan pelan perstrukturan dan pemulihan TH juga mengambil kira keupayaan dan kestabilan kewangan semasanya. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hak Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Oktan, Keputusan itu bukti komitmen kerajaan untuk mempertabat TH selaku institusi berdaya saing serta model pengurusan terbaik yang menghaiti nilai Islam. Ia sekaligus menepis dakwaan tidak benar bahawa aset TH yang diletakkan di bawah SPV sudah diserah kepada pemilik bukan Islam. TH akan segera memulakan perbincangan rasmi bersama MOF untuk proses pentadbiran pengambil alihan semula aset yang dipindahkan kepada urus harta jemaah Sendian Berhad. Jelas Datuk Dr. Muhammad Naim lagi pihak Kerajaannya akan terus berusaha lonjakan TH dengan tabir urus berintegriti dan profesional demi kepentingan pendepositnya serta umat Islam. Cadangan menubuhkan satu sekretariat yang boleh bertindak sebagai pusat sehenti bagi komuniti India akan dipertimbang. Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Ekoskop Saraswati Kandasami berkata, wakil koperasi dan usahawan komuniti India mengumumkan pandangan itu sesolan ketidaksaluran untuk memperoleh maklumat berhubung inisiatif kerajaan yang disediakan. Inisiatif untuk menubuhkan satu sekretariat adalah harus di diangkat oleh kementerian dan dibincang dengan agensi-agensi di bawah kerajaan di bawah kementerian so, sama ada kita boleh ada adakan satu sekretariat di pusat ataupun di bawah mana-mana agensi ataupun sekretariat di, di peringkat negeri di Tambahnya kehadiran peniaga luar negara yang menjejaskan peniagaan tempatan juga dipandang serius dan kerajaan akan terus mengambil langkah proaktif untuk membantu masyarakat tempatan. Boleh berkata demikian selepas program Seminar Koperasi dan Sesi Dialog Bersama Usahawan Komuniti India. Lebih 300 wakil dari koperasi dan usahawan India hadir bagi memberi input dan pandangan untuk mempertingkatkan ekonomi komuniti kaum India. Yayasan Perak Nafi dawaan bahawa agensi itu akan menghentikan bantuan kotak makanan kepada rakyat di kawasan diwakili pembangkang. Menurut pengurus pentadbirannya Muhammad Ilyar Abdul Halim, Dawan itu sama sekali tidak benar sebaliknya pihak, pihaknya membuat penambahbaikan dengan bantuan itu akan disalur secara terus dan bersasar. Pihaknya juga memandang serius aduan yang diterima termasuk perbuatan membuka kotak makanan tersebut serta membuat pembukusan semula. Juga aduan diterima berkaitan tindakan menampal semula kotak itu dengan logo parti politik selain mengubah kuantiti asal bukusan serta pengagihan tidak mengikut kotak dan tempoh yang ditetapkan. Justru Yayasan Perak telah mengambil keputusan mulai Oktober ini, pengagihan bantuan akan dibuat terus oleh Yayasan Perak dan Pertubuhan Bukan Kerajaan yang dilantik berbanding melalui pusat khidmat adun. Ia bagi memastikan kotak bantuan itu dalam keadaan selamat dan melalui proses kawalan kualiti. Lembaga Kemajuan Wilayah Pulau Pinang Perda berjaya menjadi sebuah agensi berdaya saing dalam proses mengeluarkan makanan. Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah Datuk Rubiah Wang berkata, keupayaan perda menghasilkan produk pertanian dan makanan sesuatu yang luar biasa. Walaupun menggunakan kaedah konvensional dan juga teknologi, ya, para peserta para peserta telah percaya kita meningkatkan food food production ataupun pengeluaran makanan di kawasan ini dengan begitu baik dan begitu jayanya. Beliau berkata demikian selepas mengadakan lawatan ke Taman Agroteknologi Pertanian Perda. Pengeluaran hasil daripada Perda Food Valley mencecah 4,201 tan metrik. Simpati nasib seorang penduduk kampung Pasir Putih, Pasir Gudang di Johor. Tiga pelajar yang Sya'alan dan Pasir Gudang berganding bahu bagi baik pulih rumah Saifur Rahim yang juga orang kurang upaya OKU. Usaha itu dibuat sempena program komuniti aspirasi sejahtera idaman harmoni atau kasih bagi membantu masyarakat setempat menerusi kerja-kerja sukarelawan. Proses baik pulih menelang kos kira-kira RM15,000 -kira hasil sumbangan penduduk kampung dan pihak luar. Menurut penasihat program Ahmad Faisal Muhammad Fiah, sukarelawan terlibat terdiri pelajar dari pelbagai jurusan yang menyumbang mengikut kepakaran masing-masing. Program bermula sejak Kamis lalu melibatkan kerja-kerja pertukangan dan pendawaian elektrik. Selain baik pulih rumah, aktiviti bersama belia turut diadakan bagi membantu keperluan masyarakat di sana. Terus sama terlibat dalam program berkenaan pelajar kolej Vokasional Tanjung Putri. Sebanyak 50 pusat tuisyen kami di bawah Kementerian Perpaduan Negara mendapat sambutan menggalakkan daripada golongan B40 di seluruh negara. Ketua Pengarah Jawatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional JPNIN, Datuk C. Roslan e. C. Daud berkata, pusat tuisyen berkenaan diwujudkan secara percuma untuk menyediakan pendidikan tambahan kepada pelajar kurang berkemampuan. Dia berkata program berimpak tinggi kerajaan yang dilaksanakan melalui CJPNIN bagi memenuhi tanggungjawab sosial kepada masyarakat. Katanya tujuan utama pusat tuition kami ditubuhkan adalah untuk memberi peluang ilmu tambahan kepada pelajar golongan B40 yang bakal menghadapi perpisahan CJ Pelajaran Malaysia SPM tidak lama lagi. Hujannya program ini melibatkan tempoh masa lima bulan. Dengan perbelanjaan setiap program sebanyak RM20,000 termasuk kos tenaga pengajar bagi enam mata pelajaran teras dan penyediaan makanan kepada pelajar. Tujuan utama program ini dianjurkan oleh di bawah Kementerian Perpaduan Negara adalah untuk memberi peluang kepada masyarakat yang tidak berkemampuan iaitu B40 bimpa buku yang mana uh, diberi tuition tambahan untuk pelajar-pelajar sekolah bagi menyediakan mereka ini uh, secukupnya dari segi uh, pelajaran supaya apabila mereka ini menghadapi peperiksaan nanti yang akan datang ini mereka boleh uh, menempatkan diri mereka dengan cemerlang dalam peperiksaan nanti dia berkata demikian ketika ditemui selepas merasakan pusat tuisyen kami KRT Mentua di Wat P. Tong Tumpat hari ini. Program ini memberi fokus kepada enam mata pelajaran teras bagi SPM iaitu Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Matematik, Sains, Sejarah dan Pendidikan Islam. Identiti negeri-negeri di seluruh negara antara yang bakal ditonjolkan sempena tahun melawat Malaysia TMM 2026. Ketua Pengarah Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara JKKN, Muhammad Amran Muhammad Haris berkata, ia berikutan program seni budaya yang dilaksanakan di negeri-negeri menjadi daya tarik utama kepada pelancong yang datang. Tambah beliau pihaknya kini giat menyediakan pengisian acara seni budaya yang boleh dijadikan tarikan utama sempena TMM 2026. Dan kita akan menjadikan pengisian-pengisian uh, program seni budaya di negeri menjadi tarikan utama kepada pelancong tempatan dan juga pelancong luar negara. Jadi dalam hal ini, uh, Jabatan Kebudayaan dan Kesejahteraan Negara memang kita terus komited uh, bagi menyediakan kandungan-kandungan uh, seni budaya yang boleh dijadikan sebagai tarikan pelancong, khususnya daripada pelancong luar negara dan juga pelancong tempatan. Justru gerak kerja bagi mempromosi dan menjadikan kandungan menarik seni budaya itu akan dilakukan bermula tahun depan, membaikkan kerjasama antara JKKN dan juga kerajaan negeri. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada festival merayakan seni budaya oleh Godang Seni Budaya di Ladang Alam Walisan Sri Menanti, Kuala Pilah. Sementara itu, festival merayatkan seni budaya oleh godang yang dianjurkan buat jurong kali berjaya menerima hampir 10,000 pengunjung menerusi dua hari penganjurannya. Menurut Esko Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Negeri Sembilan, Nikol Tan Lee Kun, seni budaya oleh godang yang maksud kenduri besar berjaya mempamerkan kelestarian seni, budaya dan warisan Negeri Sembilan kepada orang ramai. Program macam ini amat bagus dan kita akan mendedahkan orang-orang muda dan keluarkan mereka dari bilik-bilik dengan main game mereka supaya mereka tidak lupa asal usul warisan mereka uh, di negeri sembilan khususnya di negeri sembilan. Beliau berkata demikian pada festival tersebut di ladang alam warisan Sri Menanti Kuala Pilah. Ujannya lagi pihaknya berhasrat untuk melaksanakan inisiatif at negeri sembilan bagi memertabatkan seni budaya di negeri tersebut. Pelbagai aktiviti berupa pameran kesenian dan kebudayaan yang melambangkan identiti negeri sembilan dipamerkan. Antaranya aktiviti memanah pertandingan masakan tradisional negeri sembilan enam luak tanah mengandung pertandingan dengan Cak Lempong dan pameran sembilan identiti Negeri Sembilan. Festival Budaya Putrajaya bakal dijadikan acara tahunan selepas mendapat reaksi menggalakkan pelbagai pihak. Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim dalam ucapan perasmiannya berkata, ia penting dalam mempertabakan seni dan budaya negara yang memiliki keunikan berbeza. Bertemakan perpaduan melalui seni budaya festival selama empat hari di Putrajaya itu berjaya mengangkat potensi destinasi pelancongan serta tradisi seni negara ke peringkat antarabangsa. Saya beri jaminan ya, kerana pelancongan ini satu bidang ekonomi yang sangat penting dalam negara kita. Maka Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya harus percaya bahawa kalau ini jadi fokus kita di antara pembangunan industri dan IT dan teknologi makanan dan lain-lain, tentunya dalam belanjawan negara kita akan bagi juga pemusatan tentang industri pelancongan termasuklah pemberkasan seni dan budaya. Oleh kerana saya lihat hebat malam ini mungkin saya akan cadangkan supaya acara Festival Budaya Putrajaya ini dijadikan acara tahunan di Putrajaya. Baiklah bagi menyempurnakan tanda pelancaran Festival itu turut menerima pengiktirafan Malaysia Book of Record melalui penganjuran konsert Mega DK Barat dan paluan rebana berskala antarabangsa pertama diiringi orkestra tradisional Melayu OTM. Kerjasama Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Moteng dengan Perbadanan Putrajaya dan Istana Budaya itu diisi dengan acara menarik seperti Putrajaya Culture Fun Run dan Gathering, Persembahan Pentas Pencerita Resona dan Penjagaan Seni Art Care. Mandi lumpur, kedengaran janggal namun aktiviti ini dipercayai boleh beri kesegaran dan menyejukkan kulit. Untuk mengetahui lanjut mengenai aktiviti mandi lumpur di Pulau Tiga Sabah, wartawan Adiyah Habibullah berkongsi pengalamannya. Lumpur di Pulau Tiga terhasil selepas berlakunya fenomena letusan gunung berapi menjadi antara lokasi tumpuan pengunjung. Percaya dengan manfaat lumpur, sebahagian pengunjung tidak melepaskan peluang untuk mencuba pengalaman mandi lumpur. pelancong yang datang ke Pulau Tigani amat berminat dan wajib wajib datang menikmati aktiviti tersebutlah yaitu mud volcano bathing atau mandi lumpur di kolam mud volcano. Dia tidaklah panas, dia tidaklah sejuk, dia hangat-hangat, hangat-hangat dan selesa. sekiranya berendam dan mandi di dalam kolam lumpur tersebutlah. Selepas mereka turun daripada mad volcano, kita sediakan open shower, shower. Open shower untuk mereka membersihkan badan sebelum terjun ataupun berenang ke ke laut. Kita tidak membenarkan mereka mereka terus terjun ke laut selepas mandi lumpur. Kali pertama saya cuba uh, bermandi lumpur di Pulau Tiga ni Rasa macam teruja lah Selalu kita dapat mat ni di spa Dengan bayaran lah ni Secara percuma menggunakan uh, Resos alam semula jadi yang ada di Pulau Tiga Memang best Sejuk Baringkan badan ah, dan Kita ibarat terapung ke atas uh, Volcano punya lumpur tadi Sejuk dan dikat dikatakan juga dia sang dapat membantu untuk uh, merawat masalah macam kulit lah apa ke tapi saya rasa segar, lebih segar dan sejuk. Selain penyediaan kemudahan, pengunjung akan diberi taklimat keselamatan sebelum dibenarkan melakukan aktiviti mandi lumpur. Ia bagi memastikan keselamatan sentiasa diberi perhatian, sekaligus mengelak risiko kemalangan. Selain itu, bagi mengenal pasti khasiat sebenar kawah lumpur ini, penyelidikan kini sedang giat dilaksana antara saintis tempatan dan luar negara. Meski tiada kajian saintifik menunjukkan mandi lumpur boleh meningkatkan tahap kesihatan kulit, tetapi pengunjung boleh mencuba mandi lumpur di Pulau Tiga ini sebagai satu terapi bersama keluarga selain meneroka keindahan alam semula jadi di Pulau Tiga ini. Adli Habibullah

Perkembangan sukan atlet percuma negara Muhammad Azim Muhammad Fahmi melakar sejarah tersendiri apabila menghadirkan pingat gangsa 100 meter sukan Asia 2022 malam tadi. Lebih membanggakan beliau turut berjaya menamatkan penantian 41 tahun pingat acara ribin biru sukan Asia. Dalam saingan akhir 100 meter yang berlangsung di pusat Sukan Stadium Olimpik Hangzhou menyaksikan Mama Azim Muak Fahmi menambahkan saingan di tempat ketiga dengan catatan masa 10.1 satu saat dengan emas menjadi milik atlet China Zi Zhen Yi dengan catatan masa 9.97 saat manakala Puripor Bungsu dari Thailand meraih pingat perak dengan catatan masa 10.02 saat. Kali terakhir Malaysia meraih pingat di Sukan Asia untuk acara 100 meter ialah pada pada 1982 di New Delhi, India. Ketika itu, Malaysia meraih pingat emas acara ribbon biru tersebut menerusi Datuk Rabuan P. Kecemerlangan kem olahraga negara pada Sukan Asia 2022 diteruskan apabila Shirin Samson Vilabui turut mengadakan pingat gangsa dalam acara 400 meter wanita hari ini. Ia sekaligus menambahkan penantian 17 tahun Malaysia untuk meraih sebutir pingat olahraga pada Sukan Asia. Dalam saingan akhir yang berlangsung di pusat sukan Stadium Olimpik Hangzhou, Shirin menamakan aksi 400 meter wanita dengan catatan masa 52.58 saat di tempat ketiga. Pingat emas dan perak masing-masing menjadi milik atlet Bahrain, Olo Wakimi, Mujidat Adikoya dan Salwa Id Nasir Nasir. All the hard work is here, is that it has ups and downs and Just knowing that I finished a podium for Malaysia feels amazing. It feels like my work paid off. I think with us athletes, we always want to do well in our personal best for each meet. But this time that comes and it doesn't? Of course, today I want to do my personal best again. I didn't get it, but I'm so happy despite, despite that I got Kali terakhir Malaysia meraih pingat sukan Asia adalah pada edisi 2006 di Doha, Qatar apabila Ros Linda Samsu dan Nor Rashila Muhammad Khalid meraih pingat perak dalam acara lompat begalah dan gangsa dalam 400 meter lari berpagar wanita. Dalam pada itu, Turjun turut mengadakan dua pingat gangsa pada hari ini masing-masing melalui -masing acara 10 meter platform seirama wanita dan 3 meter papa anja seirama lelaki. Saingan akhir 10 meter platform seirama wanita menyaksikan gandingan Dato' Pandelela Rinong, Nur Dabita Sabri berupaya menamakan aksi di tempat ketiga. Pasangan tersebut berupaya mengumpul keseruhan 266.94 mata selepas lima terjunan. Keputusan itu juga menyaksikan Dato' Pandelela Nur Dabita mengulangi pencapaian gangsa diraih pada edisi 2018 di Jakarta, Palembang, Indonesia ketika Nur Dabita bergandingan bersama Dato' Nyong Mun Sementara itu, gandingan Muhammad Syafiq Putih, Oi Ziliang turut mempamerkan aksi bertenaga apabila menghadirkan pihak gangsa menerusi acara 3 meter Papa Anja seirama lelaki. Pasangan itu menamakan saingan akhir acara berkenaan dengan 380.22 mata keseruhan selepas melakukan 6 terjunan. Berita tengah malam berakhir di sini. Malaysia Madani, TK Perbualan Penuhi Harapan. Assalamualaikum dan selamat malam semua.